Saya ada dapat pertanyaan daripada daripada mereka-mereka yang nak baiki YouTube channel, nak lebih subscriber dan lebih views. Soalannya berbunyi, mana yang lebih penting di antara tajuk, title, description, thumbnail ataupun text? Di antara empat benda ni saya panggil YouTube SEO. Yang antara empat benda ni, mana yang lebih kita patut fokus untuk kita buat video kita ataupun channel YouTube kita lebih viral dan lebih famous? Saya Min Kamarudin dari Business Ultimate dan saya membantu ramai peniaga untuk bina pendapatan dengan modal yang rendah dan juga income yang lumayan tetapi income yang berterusan. Kalau anda first time tengok video ni, pastikan anda klik butang subscribe di bawah. Dan sekiranya anda memang betul-betul nak belajar tentang YouTube, nak buat duit dengan YouTube, jangan lupa untuk dapatkan online course YouTube Mastery yang saya sediakan. Anda boleh belajar di mana-mana saja, berapa kali anda nak, dengan harga yang sangat-sangat rendah. Dalam empat benda ni, saya suka fokus kepada benda yang pertama. Kita tengok macam mana orang ataupun kita sendiri ataupun anda sendiri, macam mana anda cari maklumat yang anda nak di YouTube. Betul? Kita tengok balik proses. Bila kita type apa-apa yang kita nak cari di YouTube search box, dia akan keluarkan banyak cadangan, kan? Cadangan result yang ada di YouTube. Jadi, apa yang kita akan tengok dulu? Apa yang paling besar? Benda yang paling besar ialah apa? Thumbnail. YouTube thumbnail. Itu adalah benda image yang paling besar dalam carian kita. Apa yang kedua besar? Kedua besar ialah tajuk lah. Tajuk dia akan lebih besar kan berbanding dengan description kat bawah. Text pun kecil juga. Jadi, saya suka fokus kepada benda yang lebih besar. Tetapi saya tak cakap mana yang nombor satu. Saya suka cakap YouTube thumbnail dan juga tajuk adalah sama-sama nombor satu. Dua-dua benda ni penting sebab thumbnail dia akan membantu ataupun menyokong orang untuk klik, menarik perhatian dan orang klik. Kedua, tajuk penting sebab tajuk tu dia menyokong kepada carian. Kalau tajuk tu kita ada keyword kan, ataupun tajuk tu lebih menarik orang, okay, menarik orang. Contohlah, cara kecutkan jerawat dengan murah dalam kurungan super cepat. Jadi orang nak cepat. Betul tak? Benda-benda yang kita tulis dekat title tu sangat-sangat membantu untuk orang klik dan sangat-sangat membantu untuk YouTube jumpa setiap kali orang tulis cari video tentang tu di YouTube search box. Jadi pandangan saya ialah daripada pengalaman saya buat YouTube, YouTube thumbnail dan juga title adalah benda-benda yang penting. Okey, macam mana pula dengan text? Okey, apa dia cakap ni? Text dan description. Kenapa description penting juga? Kita tak boleh tinggal description sebab dalam description ada keyword-keyword yang banyak. Bila kita type, YouTube akan tengok dalam video kita tu, dalam penulisan-penulisan description semua tu, ada tak keyword-keyword yang dicari oleh orang yang sedang mencari. Jadi kena tulis jugalah dekat description. Kita tak ada alasan lah. Kita kena tulis. Malas-malas pun at least tulis dah dalam 3-4 ayat. Kurang-kurangnya. Tapi kalau bagus ialah kita tulis dengan lebih lengkap. Kalau you tengok YouTuber-YouTuber yang famous, yang besar-besar, especially dekat US kan, dia akan betul-betul tulis description. Kadang-kadang description tu panjang macam tulis blog. Kenapa? Sebab dalam tu ada banyak keyword yang memudahkan lagi carian. Okay, text. Text ni adalah benda yang common sebenarnya. Text ni, siapa yang tak faham apa itu text? Text ni maksudnya, apakah keyword-keyword yang orang tulis untuk jumpa video yang anda buat tu. Kalau kita ikut teks, kebanyakan YouTuber, dia akan buat benda yang sama. Dia akan buat banyak teks lah. Dan masih pada saya ialah membantu sebab dekat Malaysia ni, market YouTube ni tidak terlalu, tak ramai sangat orang-orang yang buat YouTube sebenarnya. Jadi kalau anda boleh lengkapkan YouTube SEO, teks, title, thumbnail, description, hashtag, lengkapkan semua benda ni, anda ada peluang untuk video anda untuk lebih popular dan lebih famous daripada orang lain. Jadi itu je lah saya nak kongsikan. Sekiranya ada soalan, boleh komen di bahagian bawah. Jangan lupa untuk tengok saya punya course untuk YouTube Mastery yang boleh bantu anda untuk buat YouTube dengan lebih baik. Itu saja. Terima kasih.